Assalamualaikum. Selamat petang. Okey. Hari ni aku nak pergi mancing belut lagi. Mancing belut dengan casting haruan. Nak tengok spot macam mana. Tapi aku rasa air dalam lagi lah. Memang tak boleh mancing belut. Tapi kita tengok dulu macam mana keadaan. Kalau boleh mancing belut, kita lagi kita mancing belut. Kalau tak boleh, kita casting haruan. Tengok mana yang ada sambutan. So, jumpa lagi korang sekejap lagi dekat spot kebun. Tengok. InsyaAllah ada rezeki. Ada spot. Kita akan jumpa yang super duper babun. Okey, jumpa lagi sekejap lagi. Okey, jom. 5 minutes later. Okey guys. Satu lubang. Air dia turun naik guys. Turun naik. Tapi tak tahu ada isi tak ada isi, tak tahu. Dengan lubang ketam sudah. Rumah sebelah dia. Tak tahulah. Nombor satu. Lubang kecil. Memang satu guys. Tiga lubang dia. Air memang turun naik. Takut ada lubang keempat dalam air. Buat masa ni tiga lubang ni je lah. Tak tahu memang satu. Tak mau ambil lagi. Itu air dia. Tahu lah, minta dia ambil lah guys. Cari strike pertama hari ni ni. Okay guys, tak apa. Sekejap lagi kita update. Kalau dia makan aku update, kalau dia tak makan kita cari lubang lain guys. Okay guys, dia ambil lah guys. Aku pun tak tahu ikan ke belut ke ni. Aku pun tak tahu. Okay guys. Okay, satu, dua. Baik. Lepas, okay. Okay, guys, dia ambil dah. Baik. Dia lepas balik, ya. Belut guys. Belut kuning.
Dia ambil dah. Guys, dia jahat umpan tak. Alah, lepas lah cik. Tersentap awal. Lepas lah guys. Kecil pun lagi. Tak apa, cari lain lah guys. Kecil sangat. Okay guys, satu lubang dalam air guys. Air masih dalam lagi guys, tak boleh nak mancing belut lagi. Okay guys, ini satu lubang dia ambil lah guys. Ni lubang besar lah. Okay, satu. Baik. Allah, lepas pula. Okay guys, dia ambil lah. Oh, lepas lagi guys.
Eh, awak ni. Guys, tak dekat lagi guys. Ya Allah. Dia ambil umpan je. Guys, wih, babun guys, babun, alhamdulillah babun, alhamdulillah guys, hu guys, babun guys, babun kuning, oh lama tak kena babun guys. Lama tak dapat babun. Alhamdulillah guys. Babun kuning guys. Huh, padu guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. Babun. Huh, babun super guys. Babun super. Huh, memang terbaik guys. Lama tak dapat babun guys. Kuning. Huh, memang terbaik lah. Alhamdulillah. Jom cari lagi guys. Guys, assalamualaikum guys. Selamat petang. Okey, hari ni alhamdulillah tak kumpau. Aku dapat seekor babun super. Lama tak dapat guys babun super. Okey guys, alhamdulillah ada rezeki terbaik. Walaupun seekor tapi saiz padu guys, babun super. Okey. Kepada korang yang baru singgah ke channel aku, jangan lupa tekan button like, short comment, share dan subscribe. Okey, yang mana dah tekan button subscribe, terima kasih banyak-banyak. Korang memang awesome. Okey guys, aku nak baliklah. Seekor pun seekor lah. Tak apalah, alhamdulillah rezeki. Okey, jumpa lagi korang di video akan datang. InsyaAllah ada kesempatan, ada rezeki. Okey, jom. Assalamualaikum.